Baik, terima kasih Zihra. Bukan sahaja membantu melancarkan proses vaksinasi di Pusat Pemberian Vaksin PPV, Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO Southern Volunteers turut menyumbang tenaga semasa penyediaan pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 PKRC Olive B di Hospital Permai Johor Bahru. 60 ahlinya membantu memasang katil pesakit, mengemas bilik serta membantu proses penerimaan barangan sumbangan ke PKRC tersebut. Pegawai Daerah Johor Bahru, Dato' Abdul Rahman Saleh berkata, sukarelawan mengambil masa seminggu menyiapkan PKRC tersebut sebelum dibuka kepada pesakit COVID-19 kategori 1 dan 2 13 Jun lalu. PKRC kedua dibuka di Johor ini memuatkan 585 pesakit dalam satu masa selain memberi fokus kepada wanita, ibu mengandung dan kanak-kanak. Dan pelibatan belia di dalam Southern Volunteers ini, keistimewaannya mereka boleh menggunakan pengaruh mereka untuk menarik, mempengaruhi ahli keluarga, rakan-rakan sebaya, golongan belia untuk mendaftar mendaftar dalam program vaksinasi ini dan seterusnya mencapailah. So alhamdulillah semuanya berjalan lancar dengan staf klinikal daripada Hospital Kulai dan di bawah pemantauan pakar Sultan Saraya Aminah Johor Bahru. Dan saya bersyukur dapat kerjasama daripada semua agensi-agensi kerajaan. Sehingga hari ini, 136 pesakit ditempatkan di PKRC Olive B dengan peratusan 23.2%. Sementara itu, NGO Sahabat Mersing Sama mengambil inisiatif mengadakan program selawat dalam talian bagi menangani penularan pandemik COVID-19. Program melibatkan 50 NGO di bawah Sama dan turut disertai pegawai daerah Mersing, Muhammad Razim Muhammad Amin. Penasihat Kehormat Sama, Dato' Abdul Latif Bandi berkata, ia merupakan kaedah terbaik menjalankan ibadah tersebut kerana medium berkenaan mampu mencapai lebih ramai peserta, terutamanya semasa Perintah Kawalan Pergerakan. Jadi, dalam uji untuk kebaikan ini, Allah dah tusun. Tusun untuk kita pelajari teknologi ini untuk kebaikan supaya kita dapat mengatasilah masalah kita berhubung dengan keluarga kita ataupun kita selama ni kita berzikir untuk orang datang rumah dengan kita buat tahlil kat rumah. Tapi inilah cara kaedah yang ada yang saya rasa tak ada masalah untuk kita gunakan teknologi untuk kita. Islam sendiri pun mengajak kita dalam berdakwah kita melihat kepada situasi dan keadaan. Dalam keadaan sekarang kita perlu menggunakan online untuk menarik seberapa ramai orang untuk program-program kerohanian berselawat seperti ini. Program akan diteruskan dari semasa ke semasa susulan sambutan baik yang diterima pelbagai pihak. Dato' Abdul Latif juga menyeru pihak lain untuk turut sama menganjurkan program selawat dalam talian bagi bersama menentang musibah COVID-19. Seiring ke arah penggunaan platform digital dalam semua sektor, platform dalam talian ternyata efektif bukan sahaja memudahkan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR tetapi turut digunakan guru tuition dalam menyalurkan perkhidmatan mereka. Bagi guru tuition Muhammad Suhaiman Zakaria, beliau menjalankan khidmat tuition dalam talian sejak PKP 3.0. Beliau yang mengajar subjek matematik dan matematik tambahan pada mulanya mengakui kurang bersedia mengajar dalam talian. Namun reaksi positif oleh ibu bapa dan pelajar menambah keyakinan beliau untuk meneruskan usaha berkenaan. Mula-mula kita tak nampak lah kena-kena bila tu tak nampak sebab-sebabnya. Parent pun tak tergesa-gesa nak hantar anak. Dan juga kalau kita buat t-shirt kat center, so parent akan set. Oh, setengah jam dah kena pergi anak. Betul? Kena siap, kena mandi, lepas tu kena hantar, lepas tu kena tunggu kat center. Kemudian sekarang dah tak ada lah isu benda tu. So dia just onkan telefon, buat. Lepas tu dia pun boleh buat kerja lain. So itu adalah satu perbaikan. So sebagai tenaga pengajar juga pun saya tak tergesa-gesa nak keluar rumah, saya dekat sekolah.
Sementara itu, bagi Anwar Ahmad, beliau melihat pelajar-pelajar selesa mengikuti kelas tuisyen dalam talian kerana mereka sudah memahami situasi penularan COVID-19 ketika ini selain telah mengikuti PDPR. Beliau tidak menafikan kaedah pembelajaran secara bersemuka lebih baik namun akur pelbagai manfaat diterima pelajar melalui tuisyen dalam talian. Misalnya, saya boleh rakam sistem pengajaran saya dan beri kepada anak murid saya dan mereka boleh tengok berkali-kali. Ini berbeza dengan kelas bersemuka. Kita kelas bersemuka kita dah habis pukul 10 hingga pukul 11 misalnya kelas kan. Dah habis-habislah. Laporan tersebut mengakhiri paparan dari wilayah selatan tanah air. Terus patuhi SOP Kementerian Kesihatan dan daftar serta dapatkan vaksin COVID-19 anda. Kita kembali bersama Zehra di Wisma Berita Angkasa Puri. Silakan.